Hari ni semalam daripada dua hari lepas lagi kecoh pasal apa finance ni. Bank negara telah luluskan di parlimen untuk buat flexible rate. Dengar cerita flexible rate. Ada setengah kata tak nak buat fixed rate. Ada setengah tak nak buat kata rule 78. Kau tahu tak apa rule 78 ni? Parlimen baru luluskan yang mana dia tidak nak dia tak nak buat lagi Rule 78 yang dikatakan Rule 78 ataupun bank menggunakan Rule 78 dan fixed rate konon-kononnya ini yang sebut konon eh menindas pengguna dan memenangkan bank Memang betul pada hakikatnya Tapi kejap eh, Saya nak tunjuk kepada anda di luar sana Sekarang ni Kalau guna fixed rate Dia bank ni dia berlainan Antara bank kuning Bank merah Bank biru Lain Semuanya lain Walaupun menggunakan kaedah yang sama Memang lain Kenapa rule 78 ni Memenangkan bank Mengalahkan kau Dan bagaimana diterbitnya nama rule 78 Kenapa dinamakan Rule 78? Ah, ha, kenapa? Saya akan ceritakan pasal Rule 78 hari ini semua tak faham. Cerita dalam tu tak faham. Cerita dalam TikTok dia macam faham. Tapi tak faham. Tapi aku jelaskan. Saya akan jelaskan sekejap lagi. Saya bukan ahli parlimen. Tapi ahli insya Allah dalam benda yang saya tahu. Tapi kita share bersama. Eh. Kalau banker ada kat sini, tolong masuk banker. Engkau boleh komen jika sekiranya saya salah. Tetapi pengalaman saya lebih 30 tahun. Insya Allah menepati. Aku dah lama membangkangkan. Ha, menjadi pembangkang untuk Rule 78. Sepatutnya dihapuskan 20 tahun yang lepas. Namun Namun Degil Degil Haa Degil Sekarang Bank menggunakan fixed rate Follow rule 78 Lagi Jom kita tengok Untuk rule 78 Untuk rule 78 eh, Ataupun sekarang kita pakai fixed rate Dia sebenarnya fixed rate Rule 78 tu Benda yang berbeza Dalam keadaan flexible rate pun Ada rule 78 juga Maknanya rule 78 ni memayungkan Memayungkan Uh, financing of the vehicle tadi car financing memenangkan bank macam mana dia memenangkan bank rule 78 ini kaedah orang-orang penjajah inggris dulu yang menggunakan rule 78 yang mana memenangkan bank kenapa rule 78 kau tahu macam mana rule 78 okey senang aku kira keluarnya istilah rule 78 ni adalah kita ada 12 bulan betul 12 bulan bulan pertama campur Bulan kedua, nombor dua, campur Bulan ketiga, campur Bulan keempat, campur Bulan kelima, campur Kenam, campur Ketujuh, campur Kelapan, campur Kesembilan, campur Kesepuluh, campur Kesebelas, campur Kedua belas Dia maknanya makin naik, makin naik, makin naik Makin bank tu makin untung, makin untung, makin untung Jom kita kira betul ke daripada bulan 1, bulan 2, bulan 3, bulan 4, 12 bulan dicampurkan semua sekali. Satu campur dua. Satu campur dua campur tiga. Campur empat campur lima. Campur bulan enam campur bulan tujuh. Campur bulan lapan campur bulan sembilan. Campur bulan sepuluh. Sepuluh. Campur bulan sebelas campur bulan dua belas. Ting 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 ting. Tengok tujuh puluh lapan. 28. Ha. Dicampurnya bulan, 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 bulan. Memang untung lah bank. Ha, ini keedah keuntungan bank akan dapat. Maka dipanggil ha, dia panggil rule 78. Ah dia panggil. Okey, tak apa. Ini rule dia. Apa nama dia panggil? Itulah keluarnya rule 78. Keedah sebenarnya berlaku kepada rule 78 ni. Sesungguhnya, so, apabila kita buat loan. Ini loan eh. Loan anda. Loan dalam... Flat rate. Kita panggil flat rate. Flat rate ni sebab apa? Dia panggil rumah. Rumah flat. Rumah flat tu satu rumah empat segi. Rumah tu, sebab tu kita ambil panggil rumah flat. Rumah flat tu empat segi. Dia tak ada rumah flat ni goyang, goyang, goyang inol tak ada. Okey, dalam rumah flat flat ni, flat rate ni, rule 78 berada di sini. Bagaimana dia kira? Ini satu pinjaman. Katakan ini adalah pinjaman RM100,000. Maka inilah RM100,000. Sama ada dia tu fixed rate dalam keadaan flat rate ataupun dia tu flexible rate. Sama je kan? Okey, kita tengok. Okey, dia ada garis panjang sini. Kau nampak tak? Yang ini adalah apa yang kau pinjam? Seratus ribu. Kita panggil prinsipal. Prinsipal. Apa yang isi. Isi yang kita pinjam tu seratus ribu. Contoh. Yang ini. Yang ini kita panggil profit. Ataupun interest. Prinsipal, profit atau interest. Kalau profit secara islam, islam dia panggil profit profit rate apa semua profit dia tak panggil interest kalau kaedah konvensional dia panggil interest bagaimana benda ni boleh berlaku kenapa boleh jadi macam kek macam ni yang pertama pembayaran anda tahun yang pertama kita ada 9 tahun kan tahun pertama tahun kedua tahun ketiga tahun keempat tahun kelima tahun keenam aku pergi sampai tahun keenam je geng yeah. kenapa tak tahun yang pertama kau beli kereta, apa yang kau bayar dulu, interest dulu kau tengok copeng sikit je sini copeng sikit je adalah profit profit besar prinsip kecil isi kecil profit besar sebab tu tahun yang kedua tahun yang ketiga tahun yang keempat tahun kelima baru macam ni Maka tahun ke-6, ke-7, ke-8, ke-9 Ke-9 ni semua yang kau bayar Katakan kau bayar RM600 RM600 tu semua adalah isinya Tidak ada profit Bank ambil profit tu daripada awal Betapa kejamnya bank Betapa zalimnya kau Kau jangan nak zalim eh Lepas tu kau kata islami Sekejap, sekejap Sabar, sabar, sabar <laughs> Gang, faham ke tidak? Faham Ini prinsipal Ini profit ataupun interest Kalau kaedah akad Okey, yang kedua Sepatutnya apabila rule 78 eh, di dihapuskan, telah mengkonsikan separuh-separuh. Kau bahagia, aku bahagia. Okey. Maksudnya kalaulah dihapuskan, kalaulah dihapuskan ataupun tidak ada dihapuskan, ini adalah bentuk um loan eh, bentuk loan sepatutnya. Sepatutnya lebih adil dalam Islamic point of view dia akan jadi macam ni ke? Maka apabila jadi macam ni Tahun pertama 600, 300 Kata kan bulan bulanan, eh? Bulan 600 ringgit kau bayar setiap bulan Kau bayar 300 interest Kau bayarlah 300 profit Baru betul Tahun kedua Tahun ketiga Tahun keempat Tahun kelima Tahun keenam Tahun ketujuh Tahun ke ha, Yang ini kita panggil Principal Yang kau pinjam 100 ribu Principal eh? Yang ni sebelah sini kita panggil macam ni juga profit ataupun interest kalau conventional untuk orang Cina dan India. Maka nak tengok bank, tengok bank belah dua. Belah dua. Principal, principal. Ha, jadi sepatutnya macam ni. Tetapi kalau nak menangkan manusia, orang yang beli, kita akan jadi kek macam ni. Profit duduk bawah, principal duduk atas. Kita bayar principal dulu, interest kemudian. Mesti bank tak nak. Betul tak? Jadi ini secara jelasnya ini tidak diguna pakai di bawah naungan rule 78. Faham ke tidak? Jadi kau nampaklah apabila kau pakai kereta tiga tahun kau pakai kereta. Nak jual kereta, hutang kereta lebih tinggi daripada harga market. Inilah acuan dia. Nak jual, pakai dua tahun. Inilah acuan dia. Sebab itulah hari itu saya bagi tahu Sifi nak beli kereta dan nak jual kereta dalam masa 9 tahun. Kau kena pakai 6 tahun baru boleh jual. Untuk loan tujuh tahun, kau kena pakai lima tahun. Baru boleh jual. Untuk lima tahun, kau kena pakai tiga tahun. Baru boleh jual kereta. Sebab kita nak rapatkan isinya, prinsipal ni, kita kena bayar banyak dulu baru hutang tak tinggi. Kaedah ini, bank ambil untung interest dulu. Sebab itulah sama ada kau pinjam kereta mana, kau tak boleh jual. Sebab hutang lebih tinggi daripada market. Faham ke hidup? Setakat ini dulu, kita akan tengok kerajaan tukar ke hidup rules MTA.